Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya nak mengucapkan terima kasih kepada tim keturah SK Magic ya, yang hari ini turun di kawasan membuat kerja-kerja sanitasi untuk bangunan, dan amat terbaik sekali ya, daripada pagi sampai petang. Saya ucapkan ribuan terima kasih di atas kerja-kerja yang amat diperlukan waktu ni buat COVID-19. Terima kasih. Saya selaku mengucapkan terima kasih kepada tim keturah daripada SK Magic yang telah bersama hari ini membuat kerja-kerja amal jariah kepada seluruh penduduk walaupun tak semua, tapi sebahagian 25 buah rumah yang terlibat pada hari ini. Jadi saya ucapkan terima kasih. Saya nampak tim agak bagus, memberi komitmen yang amat tinggi Jadi insya-Allah usaha ini dapat kita teruskan lagi pada masa-masa yang akan datang. Jadi saya rasa memang pada saya yang terbaik Semoga Allah saja yang dapat membalas jasa tuan-tuan semua, dan juga kepada, terutama kepada SK Magic, dan juga tidak lupakan juga kepada
Puan Sana laku Timbalan Pengurusi MPP Sat Zulima yang membantu kami untuk menjayakan program kita pada hari ini lah. Jadi terima kasih kepada Puan Sana kerana sudi membantu kami di sini. Jadi itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.